Hai guys, bertemu lagi dengan saya Nur Iman di dalam Nur Iman Project Channel. Oke, pada pagi ini ada pemborong datang ke rumah sebab nak beli buah labu, guys. Oke. Ya, ni pemborong dia. Beli buah labu. Nengoin. Ya, tengok ni guys. Yo. Besar guys. Ya guys. Kita ambil lagi labu kat sini guys. Not life. Konten biasa aja atau YouTube. Kau lama dah nak konten. Mana labor ini? Ya guys, tengok buah labu kita ni banyak betul. Okay, muda, mak beli kau lagi. Beli apa ya? Ni gule. Nya kacau lendir. Kacau lendir. Ada ke lunga? Nya boleh capek yang lagi kepala susah juga. Nya gurem. Wei, dingin. Nee, masa jual aja tua. Guys, kat sini ada 2 biji lagi. Ya, kat sana 1, 2, 3 biji guys. Pak, dah ada kau. Buah, kali ini dah selesai. Jangan tahu. Ya guys, tengok ada yang bersembunyi lagi. Nah, baik kemudian kita. Ya, benda ni kita harus cari-cari lah guys. Pandai bersembunyi pula. Tau. Ya, tengok ni guys. Bersembunyi di sini guys. Aduh. Oh.
Ya, mana ini? Sore kita. Ya. Tengok nih, timun pun banyak guys. Oh, timun pun banyak. Satu. Ini buah timunnya. Ah. Satu. Di sini. Ini ada dua. Ah, tiga dan empat. Oh, sama banyak betul guys. Ya. Dan ini pula terung purple ya. Terung purple. Tengok ada buah lagi kat sana. Ini buah dia. Ya. Tengok banyak buah dia guys. Okey. Ya guys, ni labu kita dapat pagi ini guys. Dan ini ada pemborong kat sini. Yang pakai kertas merah ini. Ya. Okay, ini ibu angkat saya lah, ibu angkat saya. Dia datang sini beli labu guys. Ya, ini tadi. Jadi ini info dia. Lagi mah. Kumpulan aja. Apa? Ada tulen. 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 Ada tulen.